puan hadirin sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada saya. Kalimat terima kasih kepada yang berbahagia yang berhormat Tan Sri Anwar Musa dan juga Esko Kafa yang mana telah melantik saya sebagai penaung kali ini bersama dengan Dato' Azam Zamiri, Liu Mak Satar iaitu sebagai penasihat dan juga Tuan Haji Jah Fendi bin Haji Hussein iaitu sebagai pengurus pasukan bagi Piala Belia di Kelantan ni. Alhamdulillah. Dan juga saya dapati bahawa kerjasama di antara kita ni adalah penting untuk kita mendapat kejayaan, terutamanya menjulang. Kita nak menjulang Piala Belia bagi tahun 2015 ini. Bagi saya, memang belia ni perlu kita fokus sebab kita lihat bahawa remaja kita pada yang lepas-lepas ni, kalau kita lihat, kebanyakan terlibat dengan kejadian jenayah. Kalau kita lihat pada tahun 2014, iaitu tahun lepas, mencatatkan tangkapan terhadap remaja, iaitu mereka yang berumur 18 tahun ke bawah adalah seramai 114 orang. Bagi 84 kes. Bagi 84 kes, telah mencatat 114 orang. Dan bagi kes melibatkan dadah pula, ianya melibatkan tangkapan 84 orang. Jadi, kalau kita lihatnya, sepatutnya mereka yang umur muda ini, yang bersekolah ini, tak sepatutnya terlibat dalam kes-kes jenayah dan juga terlibat dalam kes-kes dadah. Itu sebabnya dengan adanya Piala Belia ni yang mana belia bermain, iaitu mereka yang berumur di bawah 19 tahun bermain, ini akan memberi mereka ni keseronokan untuk tidak tercebur dalam perkara jenayah dan juga dadah. Sebab itulah saya menerima tugas ini, iaitu tugas sebagai penaung. Kerana saya nak fokus pada tahun 2015 ni kepada remaja dan belia. Dan cabaran ataupun daripada Yang Berhormat Tan Sri Anwar Musa yang mana melantik saya sebagai penaung, dan saya dengan terbuka hati menerimanya kerana saya rasa bahawa memang masanya untuk saya memberi perhatian pada belia dan remaja. Dan pemain-pemain ataupun yang terpilih ini mesti menjadi ikon kepada belia dan remaja yang lain. Kerana pelajar apa nama pemain-pemain inilah bagi saya boleh menjadi contoh pada mereka yang lain untuk tidak terjebak, terutamanya dalam hal-hal melibatkan kes-kes jenayah dan juga kegiatan pengedaran dadah dan penagihan dadah. Belia ni memainkan peranan penting untuk memupukkan pemain-pemain remaja ni supaya mereka ni menjadi seorang yang berguna di masa akan datang dan menjadi ikon kepada belia dan remaja yang lain. Dan saya berharap kerana ni diteruskan dan pemain-pemain yang ada ni dapatlah memberi contribution ataupun apa perkara yang boleh membantu remaja dan belia yang lain, insyaAllah. Dengan adanya pemain-pemain yang ada di depan saya ni, dapatlah membantu utamanya dalam program-program yang akan kita laksanakan selain bermain bola sepak. Sebab itulah saya rasa bahawa pada malam ni saya dikatakan amat bertuah lah. Selain daripada menjadi Ketua Polis Kelantan, saya akan menjadi pendidik untuk mendidik para remaja dan belia di negeri Kelantan, insyaAllah, untuk membantu mereka dalam usaha menjaga akhlak mereka supaya mereka tidak terjerumus dengan jenayah dan juga dadah. Dan jalankan tanggungjawab ini yang telah diberi kepada kita ni, iaitu kepada saya, kepada Dato' Azam Damiri dan juga Haji Jah ni, memang kami bincang tiga orang dan kami akan membuat yang terbaik untuk para-para staf jurulatih dan juga pada para-para pemain untuk menentukan kejayaan akan dicapai bila kita berlawan nanti, insyaAllah.